Hello gang, welcome back to my YouTube channel. Nama aku Amirul. Pada siapa yang dah subscribe aku, terima kasih sangat-sangat. So, untuk video kali ni aku nak adakan satu sesi di mana aku panggil sesi ni is Sembang Review. So, untuk apa Sembang Review ni aku buat dekat YouTube channel aku is aku nak share dengan korang apa barang yang aku beli, and aku nak share dengan korang apa kebaikan, apa keburukan yang barang yang aku dah beli dekat korang lah. So pada yang berminat, korang boleh tekan link dekat bawah kalau berminat. Kalau korang tak minat, it's okay lah. Untuk video kali ni, barang yang aku beli is agak mahal, agak pricey, tapi benda ni menjadi keperluan untuk aku lah. Sebab memandangkan korang dah tengok room makeover aku, which is part 1 and part 2, tapi dalam masa yang sama aku tak post dekat YouTube apa hasilnya sekarang. Tapi korang jangan risau, aku akan letak satu video dekat penghujung video nanti yang korang boleh tengok lah. Ok, untuk video kali ni aku fokuskan khas kepada siapa-siapa yang mencari wireless mechanical keyboard. Tapi korang jangan risau, korang still boleh tengok. Tapi pada yang tengah survey wireless mechanical keyboard, korang boleh tengok video ni. Sebab apa? Keyboard yang aku beli ni sangat-sangatlah tip-top. Kenapa aku tip-top? Sebab kejap lagi aku akan cerita dengan korang daripada segi design, dari segi finishing, dari segi quality, memang superb. Ok, wireless mechanical keyboard yang aku beli ni is Keychron K1 wireless mechanical keyboard kurungan low profile. Barang yang aku beli which is wireless mechanical keyboard. Ok, kalau kau tengok kotak dia, okay, kat sini ada branding dia, model dia Keychron K1. Korang boleh tengok ni dia punya belakang kotak. Sorry, bukan kotak, side kotak. Korang boleh tengok belakang dia. Kotak saja pun aku tengok dah mantap tau. Okay, mesti korang tertanya-tanya, mana datang keyboard ni? Apa pasal aku tak pernah dengar? Apa pasal aku tak pernah tahu pun keyboard ni? Okay. Well, actually masa aku tengah dalam proses nak mencantikkan bilik aku dalam masa yang sama tengah cari few accessories lah untuk meja aku. So sekarang ni aku dah ada monitor, aku dah ada keyboard ni. Okay, Keychron K1 ni dia dari China. Korang jangan risau, benda ni aku dah tengok dekat banyak YouTuber yang dah review Keychron K1 ni. So aku rasa macam berminat tau nak beli. Okay, aku tak nak cerita panjang pasal background Keychron ni. Aku nak go through terus spek yang ada Keychron producekan. Okay, so untuk produk Keychron ni, keyboard ni, wireless mechanical keyboard low profile punya, Keychron produce banyak spek untuk keyboard ni, which is ada RGB, banyak switch. So yang aku beli ni Keychron K1. Okay, untuk Keychron K1 ni ada dua jenis, which is 104 keys dengan 84 keys. Okay, apa beza 104 dengan 84? Okay, 104 dia ada number pad dekat sebelah sini. Dia ada number pad. Kalau 84 keys tak adalah number pad, so dia akan jadi pendek sikit lah daripada nak comparekan dengan aku punya yang aku beli ni lah. Okay, itu untuk mode tau. Dalam Keychron yang aku beli ni juga ada 3 switches, which is blue switch, red switch dengan brown switch. Okay, tiga-tiga ni ada perbezaan tau. Kalau merah dia more to kurang tau, bising dia nak compare dengan blue switch. Lepas tu Keychron yang aku beli ni jenis RGB, bukan white backlight. Korang pun aku rasa dah tak sabar kan nak tengok dalam ni kan. So jom kita unbox. Ok, kita tengok dulu dekat luar kotak ni. Kat sini dekat atas kotak ni ada tulis model Keychron K1, dan ada gambar keyboard. Dan dekat bawah keyboard ni ada tulis wireless mechanical keyboard with low profile switch. Low profile ni maksudnya macam dia jenis slim sikit lah. So far yang aku buat research, yang aku nampak low profile ni jenis slim. Dia tak macam gaming keyboard yang gedabak tu, besar, yang berat tau. Dekat side kotak ni ada dia punya model. Belah sini ada, belah kanan kotak ada logo Keychron, dan selebihnya sama saja. Dan dekat belakang kotak pula kita check.
Dekat belakang kotak ada full gambar keyboard berkala. So korang dekat sini kau boleh nampak dia punya keyboard jadi macam mana. Ada colour hitam sikit, and ada colour kelabu sikit, and ada colour orange sikit untuk nampak satu macam kontra kat situ. Okay, untuk spek yang aku beli ni, Keychron K1 ni, dekat sini dia bagi tahu yang yalah low profile switches lah. Of course dia dah bagi tahu awal tadi dekat luar kotak. Dan keyboard ni dia support dual compatibility. Maksudnya keyboard ni boleh support untuk Apple and Windows. Keyboard ni datang juga dengan wireless and wired. Kita kena tengok apa yang ada dalam kotak ni. Dan keyboard ni juga dia boleh pair up to 3 devices. So maksudnya dekat, kalau korang rasa nak pair dekat telefon korang ke, dekat laptop ke, dekat PC ke, tak ada masalah. Okay, yang keempat, battery life. Battery life dia 2000 mAh. And dekat sini dia bagi tahu yang battery life ni boleh bertahan selama 2 minggu if korang tutup RGB. Kita tengok macam mana. Dia punya finishing pakai aluminium body, and RGB yang aku masukkan awal-awal tadi, dia ada 15 effect untuk aku control. Okay, so kotak kita dah cerita, kita buka, kita tengok kat dalam apa yang ada. Okay, alright. Oh, ada foam. Menarik. Okay, letak tepi dulu. Okay, kat sini kita ada extra keycaps. Oh, dia datang sekali dengan Apple keyboard. Maksudnya ada common yang yalah, yang Windows kita akan pakai alternate dengan control kan. Yang ini dia ada common dengan option. Menarik. Kita letak tepi dulu. Okay, ini keyboard. Wow, keyboard ni datang dengan jenis Type C Menarik. Kita letak tepi. Okay, dia datang dengan keycap pula ni. If korang rasa macam nak pakai ala-ala Apple punya keyboard, boleh lah tukar keycap tu kan, sebab dia dah provide. Okay, macam tu lah. Okay, kat sini kita ada manual. Korang boleh baca sendiri lah kalau korang rasa nak belajar tu. Kat sini dia dah provide manual. Kat sini juga ada satu macam kertas di mana dia bagi tahu lah macam mana korang nak switch Bluetooth, nak pakai kabel, nak tukar lampu, nak disable auto sleep mode. Oh, ada disable auto sleep mode. Okay, connect kabel. So inilah dia produk yang dinanti-nantikan. Korang tengok. Lama. Memang cantik. Okay, dekat atas ni korang tengok dia datang sekali dengan Type C punya port. Dan dekat sini, dekat hujung belah kiri ni ada 2 switch. Kat sini ada tulis Mac atau OS, dan satu lagi Bluetooth atau kabel. So ikut keselesaan korang. Kalau korang rasa nak pakai kabel, dan korang switch lah daripada kabel. If korang rasa nak pakai Bluetooth, then proceed pakai Bluetooth. Kat sini juga ada Windows dengan Android, Mac atau iOS. Okay, nampak daripada segi luaran dia memang cantik, memang solid. Tengok aluminium. Oh, lama. Memang solid. Aku sendiri pun tak boleh nak bengkokkan keyboard ni, nak cuba patahkan. Memang tak boleh. Memang sangat-sangat solid dia punya quality. Okay, so kita try on. Okay, korang tengok dia punya lampu dia sangat-sangat terang. Nampak kan? Lama, memang cantik lah. Okay, dekat sebelah kiri pula atau sebelah side ni, kalau korang dapat tengok pandangan sisi korang,
pandangan sisi keyboard ni, dia macam dari hujung ke hujung ni dia macam meninggi sikit tau. Tapi dekat bawah ni dia still flat. Kira dalam masa yang sama Keychron ni dia nak bagi satu level untuk korang senang nak menaiping. Kalau betul-betul flat dia jadi susah lah untuk rasa selesa bila kau nak menaip tu pakai keyboard ni. Untuk keycaps yang aku beli ni jenis red switch. And kenapa aku beli red switch ni, sebab aku nak rasa feeling tu menaip sikit. Tapi dalam masa yang sama aku tak nak terlampau bising. Untuk cerita pasal battery life ni, well actually aku beli keyboard ni masa 28 hari bulan 10. And bila aku dapat email daripada Keychron yang mengatakan diorang dah receive aku punya order, diorang bagi tahu yang estimate delivery tu akan jadi lebih lama lah, sebab yelah from China to Malaysia agak memang jauh lah kan. Apa pula agak jauh, memang jauh lah kan. Tapi dia bagi tahu kat situ estimate dia 15 hingga ke 20 hari. Yang mengejutkan aku, keyboard ni sampai 6 hari sahaja, tak sampai seminggu. 28 hari bulan 10 aku order, 3 hari bulan 11 dah sampai dekat Malaysia. Okay, tapi mesti korang tertanya-tanya macam, yelah, produk daripada China, kita pula dengan ada kes pandemik sekarang ni, COVID-19 ni, tak risau ke dengan produk China ni? Dah lah import barang daripada China. Okay, aku nak beritahu kat korang, dalam proses diorang nak deliver keyboard korang ni nanti, kalau korang beli, bila kita nak track barang kita tu dekat website, dekat situ dia bagi tahu yang barang aku dekat mana sekian lah. Tapi bila sampai dekat Malaysia, dia ada tulis satu kurungan tau, KKM. Aku tak sure apa maksud kat situ, tapi aku beranggapan bahawa mungkin setiap barang yang diimport dari luar Malaysia akan sampai ke KKM dulu. Mungkin pihak KKM atau pihak delivery ni diorang hantar ke sana dulu untuk sanitize, untuk check dulu if ada apa-apa ke apa kan. Aku rasa macam tu. Tapi so far Alhamdulillah, aku tengok memang sangat-sangat terjagalah aku punya barang ni. Kat mana sahaja barang kau pergi, singgah apa semua, memang akan ada KKM punya kurungan tu. So korang jangan risau, insyaAllah semuanya akan okay. And aku sebenarnya dah pakai keyboard ni, macam aku cakap tadi, 3 hari bulan 11 dah sampai kan. 3 hari bulan 11 juga aku dah pakai. And until 17 hari bulan 11 aku belum charge lagi keyboard ni. And aku dah pakai memang fully on RGB. Bila kau tak sentuh keyboard ni, I mean kau tak menaip lah, tak menaip, dia akan ada satu features which is dipanggil sleep mode. Okay, sleep mode ni jadi bila 10 minit kau tak sentuh langsung keyboard ni, then dia akan off lah. Dia akan off RGB function apa semua. But once kau klik any button, dia akan on balik. So itulah kelebihan Keychron yang aku dapat tahu sekarang ni, yang aku dapat explore sekarang ni. Overall aku berpuas hati lah. Kebanyakan daripada 13 hari bulan 11 sampai hari ni, aku memang fully on RGB. Memang tak charge langsung, memang tahan. Betul-betul lah. Dia cakap dalam kotak tu 2 minggu tu aku rasa legit lah. Okay, pada siapa yang berminat dengan keyboard ni, korang boleh check sendiri dekat website diorang, Keychron. Kau tulis je keychron.com. Kat situ ada banyak sangat jenis keyboard dan ada banyak juga produk yang diorang jual. Aku akan letak link dekat description. Korang boleh explore sendiri. Korang boleh tekan saja dekat aku punya description. Akan ada banyak details. If korang rasa berminat, korang boleh lah add to cart sendiri. Depends on korang punya minat, korang punya usage. Dekat situ korang boleh check sendiri apa cita rasa korang. Korang nak yang jenis RGB ke, korang nak yang jenis white backlight ke, korang nak yang jenis yang tak ada number pad ke, atau tak ada number pad. Banyak sangat produk. Bukan ini saja, bukan Keychron K1 saja, dia ada banyak lagi. So korang boleh explore sendiri, korang boleh check sendiri. Okay, pesanan ringkas untuk korang semua yang nak try brand Keychron ni,
if barang korang tu out of stock, dekat situ ada tulis satu kotak tau, notify me when available. Okay, dekat situ korang boleh masukkan email korang. Sebab apa tau, bila korang letak email korang kat situ, Keychron ni akan update dekat korang bila stok yang korang minat tu dah ada. Macam aku, masa aku nak beli ni, K1 ni tak ada stok, tapi aku apply, aku letak email aku dekat notify me when available tu, memang sangat-sangat function. Sebab apa, bila aku dah dapat beli, contohlah aku beli, kan aku cakap tadi 28 hari bulan 10 aku beli kan. Okey, aku dapat tu pukul 9 malam aku tak silap, dan aku dapat beli tu dalam pukul 10.30 lebih aku tak silap aku, macam tu lah. Esoknya aku nak tengok website tu. Tahu tak apa yang jadi? Website tu hang, dan dalam masa yang sama aku keep refresh page tu sampailah ke petang macam tu kot. Aku tengok stok yang aku beli ni, Keychron K1 ni, out of stock. Kau bayangkan betapa lajunya stok ni habis. 28 hari bulan 10 aku receive Keychron beritahu aku yang stok ada, esoknya terus habis. Maksudnya keyboard ni memang betul-betul menarik perhatian user yang mana nak pakai low profile punya mechanical keyboard. So kat korang, terpulang pada korang apa yang korang nak beli, apa korang punya kegunaan. Semuanya depends on your preferences. Dan aku minta maaf if video kali ni agak berterabur, sebab yelah, aku still dalam proses untuk belajar nak mengikut flow yang aku dah aturkan sebelum aku hasilkan video yang korang dah tengok sekarang ni. So guys, ini sahaja untuk video kali ni. Terima kasih pada yang dah tengok daripada awal sampai habis. Okay guys, I'm signing out. It's me, Amirul. Peace.